Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Dipetik daripada Harapan Daily oleh um, Siti Z Nur Zawani Laporan daripada Siti Nur Zawani Wahai Walaun, bukan semua permohonan ini adalah Cina Otak resis kata beliau Ahli Parlimen Bangi, Sar Rezan Johan Menemplak kumpulan walaun yang mengaitkan program permohonan kewarganegaraan yang diadakan oleh DAP Johor dengan usaha menjadikan warga China sebagai rakyat Malaysia. Sarizan berkata, ramai orang Malaysia sendiri yang mempunyai asas untuk mendapatkan kewarganegaraan, namun mereka tercicir disebabkan dokumentasi tidak lengkap. Disebabkan itu katanya program sedemikian dilakukan untuk membantu mereka tentang dokumentasi yang diperlukan untuk memohon kewarganegaraan. Setiap permohonan kena ada bukti dokumentasi sokongan. Ramai yang tidak tahu. Jadi program macam ini bagi tahu apa yang diperlukan. Ada yang anak angkat, mak bapa rakyat Malaysia dan mahu jadikan anak Malaysia Ada anak lahir di lahir kepada ibu Malaysia Tapi sebab tak daftar perkahwinan Maka anak tak boleh dapat warga negara melalui kuat kuasa undang-undang Saya cabar awak datang ke pusat khidmat rakyat saya Saya tunjuk berapa banyak permohonan kewarganegaraan yang ada yang kami dah nasihati dan ini semua kes legit bukan pelancong China macam puak walaun gemburkan kata Serezan. Beliau membidas ciapan seorang pengguna X yang mempersoal bagaimana DAP boleh mendapat kuasa untuk meluluskan kewarganegaraan seseorang. Individu itu mendakwa program tersebut telah dibuat di seluruh Pulau Pinang dan sekarang dipanjangkan ke seluruh Malaysia. Selain mendakwa kawasan Lim Guan Eng ramai dah peroleh kewarganegaraan. Macam mana pengarah kewarganegaraan di Pulau Pinang ini boleh buat dengan cepat dan tangkas kata mereka. Ada jual kilo ke kewarganegaraan Malaysia tapi yang pelik dia tolong tu semua orang Cina. Sangka baik mungkin yang tak ada warganegara semuanya orang Cina tiap pengguna menggunakan akaun @malanjum Perkara ini mengundang rasa tidak senang Sarizan yang kemudian menegaskan bahawa bukan semua permohonan itu membabitkan bangsa Cina sahaja. Katanya juga, permohonan yang dihantar ke Jabatan Pendaftaran Negara JPN itu akan disemak dengan teliti oleh pegawai di sana dan bukan ditentukan oleh DAP. Sekali lagi saya cakap, jangan hina penjawat awam di JPN. Mereka teliti setiap permohonan untuk pastikan semua teratur. Baru hantar ke menteri. Datang orang macam Molaun ni dok hina mereka katanya. Lagipun wahai si resis, Melayu bumi dah 70% di Malaysia ni. Permohonan ini semua takkan tukar status demografi Malaysia. Oh dan lagi satu kata Harizan. Wahai Walaun, bukan semua permohonan ini adalah Cina otak resis katanya ha sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda untuk isu kali ini Sarizan kata wahai walaun bukan semua permohonan ini adalah Cina otak resis kata Sarizan sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe bye bye Salam Jetra, ini mungkin berita buruk untuk perikatan nasional pembangkang Muhyiddin Yassin, Hamzah Zainuddin dan Hadi Awang. Pilihan raya kecil PRK Sungai Bakap bakal menjelang tiba. Kini dilaporkan, ini berita buruknya untuk perikatan nasional. Kerjasama Kian Kuku antara Pakatan Harapan BN ini mungkin memberikan ruang peluang kepada PHBN untuk merampas semula kerusi Dewan Undangan Negeri Sungai Bakar. Kerjasama Pakatan Harapan Barisan Nasional BN yang semakin kukuh dan mendapat kepercayaan rakyat selain mentadbir Pulau Pinang dijangka memberi peluang kepada kerajaan perpaduan merampas kerusi Dewan Undangan Negeri Sungai Bakar pada pilihan raya kecil akan datang. Penganalisis keselamatan dan politik dari Universiti Teknologi Marah UITM Dr. Nur Nirwandi Mat Nordin berkata, PHBN juga mungkin menggunakan kedudukannya sebagai blok kerajaan bagi menambat hati pengundi, khususnya orang Melayu yang membentuk 59.4% pengundi di kawasan berkenan. PRK Sungai Bakap yang akan dilaksanakan kelak dijangka menjadi salah satu lembaran baru dalam politik negara Perkara berkenaan adalah bagi mengukur sama ada kawasan majoriti Melayu yang mempunyai hampir 60% itu akan terus dikesa, dikuasai oleh PAS atau akan berlaku satu bentuk keseimbangan dalam politik hari ini katanya kepada berita harian Malaysia, PRK yang bakal diadakan itu menyusuli kematian Encik Nur Zamri, 56 tahun, dari PAS pada 24 Mei lalu ketika menerima rawatan di Unit Rawatan Rapi Hospital Seberang Jaya kerana mengalami keradangan dalam perut. Alirham menerima rawatan sejak awal Mei. Mengulas lanjut, Dr. Nur Nirwandi berkata, sokongan terhadap AMNO dan rentak kemenangan PH di PRK Kuala Kubu Bahru di Selangor baru-baru ini akan menjadi salah satu penanda aras bagi melihat sejauh mana isu berkepentingan masyarakat secara mikro maupun makro diterima pengundi dijangka berlaku keseimbangan baru dalam PRK Sungai Bakap kali ini dan juga dengan majoriti PN Perikatan Nasional sebanyak 1,563 oleh penyandang Alirham Nur Zamri berkemungkinan juga boleh dikurangkan atau memberikan kemenangan kepada PHBN katanya setiap calon yang diundi perlu dinilai berdasarkan kemampuan mereka untuk membawa perubahan secara mikro iaitu kepentingan terhadap kestabilan politik negara dan secara makro bagi memastikan kelangsungan struktur utama pelaksanaan kerajaan negeri berjalan dengan lebih baik. Perkara berkenaan penting bagi memastikan isu-isu berkepentingan masyarakat di kawasan itu dilihat dengan lebih baik dan momentum ini akan memberi sedikit kelebihan kepada PHBN walaupun ia akan menghadapi sedikit kesukaran kerana mereka berada di kawasan majoriti Melayu jelasnya. Katanya UMNO kini mendapat sedikit momentum dan mula mendapat perhatian dalam kerjasama antara PHBN dan di peringkat antara bangka, bangsa khususnya mereka mengetengahkan isu berkepentingan negara, sejagat, kemanusiaan, perkembangan ekonomi dan maruah umat Islam antara bangsa ia akan memberi sedikit kesan secara mikro terhadap kawasan pengundi Melayu yang berkemungkinan akan memberi sedikit kelebihan kepada PHBN ia bagi menunjukkan bahawa parti gabungan dalam PHBN juga sentiasa memastikan isu berkepentingan masyarakat Melayu Islam dan seluruh penduduk di negara ini ditakrifkan dan dijalankan secara mikro mengikut elemen yang dirancang oleh program dan dasar kerajaan tambahnya. Pada pilihan raya negeri PRN 2023, Encik Nur Zamri yang juga yang dipertua Pas Nibong Tebal memperoleh 15433 undi, majoriti 1563 menewaskan calon PH. Sementara itu, BN akan menggerakkan jentera untuk menghadapi PRK Dewan Undangan Negeri Sungai Bakap walaupun calon yang bertanding bukan daripada gabungan berkenan. Pengerusinya Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi berkata, jaminan itu dibuat bagi memastikan mana-mana calon yang bertanding mewakili kerajaan perpaduan mampu meraih kemenangan sekaligus memperkukuh sokongan kerajaan Pulau Pinang. Formula yang digunakan adalah mana-mana parti komponen dalam gabungan kerajaan perpaduan yang berada di kedudukan kedua dalam keputusan pilihan raya negeri pada Ogos 2023 maka parti itulah yang akan menjadi calon kita akan perincikan soal calon ini dan BN khususnya AMNO akan menggerakkan jentera di PRK Dewan Undangan Negeri Sungai Bakap biar siapapun calon yang akan dikemukakan kerajaan perpaduan katanya pada 27 Mei, Speaker Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang, Datuk Lau Cho Kiang men menyerahkan notis kekosongan Dewan Undangan Negeri Sungai Bakap kepada Suruhanjaya Pilihan Raya SPRM berikutan kematian Encik Nur Zamri Latif. Pemergian almarhum adalah berita sedih bagi seluruh warga Dewan Undangan Negeri dan kerugian besar untuk negeri kerana Nur Zamri adalah wakil rakyat yang disayangi masyarakat. Sekarang kita perlu serahkan kepada SPR untuk melaksanakan tugas mereka katanya. SPR perlu mengadakan PRK dalam tempoh 60 hari bagi mengisi kekosongan kerusi berkenaan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Hari ini Sanusi sekali lagi kantoi. Apa tidaknya apabila Sanusi kata um, Pulau Pinang ataupun uh, apabila Sanusi kata kerajaan negeri Kedah akan jual air ke Pulau Pinang, ini rupa-rupanya yang berlaku. Kedah tiada lebihan air terawat untuk dijual kepada Pulau Pinang. Itu sebenarnya yang berlaku. Ada yang mula bertanya-tanya, kenapa dulu pernah satu ketika seakan-akan Kedah tidak mau jual air ke Pulau Pinang. Tetapi akhirnya Sanusi pula membuat tawaran untuk menjual air kepada Pulau Pinang. Itu yang menghairankan. Dulu kata lain, sekarang kata lain. Ada yang mencop sanusi kata mereka. Dulu kata lain, sekarang kata lain. Ah, ini barulah politiken yang original kata mereka. Hari ini sekali lagi kita digemparkan oleh pengerusi badan perhubungan UMNO Kedah, Datu Sri Mazir Khalid mengatakan bahawa Kedah tiada lebihan air terawat untuk dijual kepada Pulau Pinang. Tawaran Menteri Besar Datu Seri Muhammad Sanusi Maknor untuk menjual air kepada Pulau Pinang didakwa sesuatu yang mustahil. Berikutan Kedah tidak mempunyai margin atau lebihan air terawat. Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Datu Seri Mazir Khalid berkata, ketika ini margin air yang digunakan untuk keperluan domestik dan industri di negara di negeri ini mencapai 99% dan tiada lebihan untuk dijual. Nak jual air apa? Kedah ni tak ada margin. Sanusi kena tahu berapa margin yang ada. Contohnya, dalam satu tong air ada banyak mana dan berapa kapasiti air nak digunakan. Kalau ada satu tong dan perlu guna ke semua satu tong, itu nak jual macam mana? kecuali guna 70% dan ada margin 30% lagi. Tapi di Kedah kegunaan air 99% sekarang. Margin hanya 1% saja, katanya pada sidang media di pejabat AMNU di sini hari ini. Beliau mengulas kenyataan Muhammad Sanusi yang dilaporkan berkata, Kedah sedia menjual air dari loji rawatan air LRE Lubuk Buntar di Bandar Baharu Kulim yang kedudukannya kira-kira 16 km dari sempadan Kedah Pulau Pinang sebagai penyelesaian masalah air di Nibong Tebal. Ketua Pengarah Pilihan Raya Perikatan Nasional PN itu berkata, tawaran berkenan dibuat selepas mendepati. Penduduk di kawasan Nibung Tebal dan Sungai Bakap masih berdepan dengan masalah air sejak lebih enam tahun lalu. Mazir yang juga bekas menteri besar Kedah berkata, AMNO dan Barisan Nasional BN pernah mentadbir negeri Kedah dan mengetahui fakta berkaitan sumber air yang mana kapasiti kesemua LRA sedia ada hanya mencukupi untuk kegunaan dalam negeri. Itu belum diambil kira dari situasi air tidak terhasil. NRW yang tinggi akibat kebocoran dan sebagainya. Kita tahu kerana pernah berusaha buat perkara itu menjadi elok, tapi dia satu pun tak buat ke arah itu kecuali harapkan pertolongan kerajaan persekutuan katanya. Beliau berkata kenyataan Muhammad Sanusi hanya bersifat politik menjelang pilihan raya kecil PRK Sungai Bakap di negeri Jiran itu. Katanya Muhammad Sanusi sepatutnya memberi fokus terhadap penyelesaian masalah air di Kedah terlebih dahulu terutamanya bekalan air bersih ke Pulau Langkawi sebelum membuat tawaran untuk membantu menyelesaikan masalah sama di negeri lain. Sekarang ini selesaikan dahulu perkara atau masalah air di Kedah. Cakap sebab bakal ada pilihan raya kecil di Sungai Bakap tak payahlah selesaikan dulu masalah di negeri ini banyak lagi masalah air belum selesai katanya kita tahu ada lagi bajet daripada kerajaan persekutuan ada dalam senarai untuk menyediakan loji rawatan air tempat lain pun ada banyak lagi yang tidak sesuai katanya dalam perkembangan lain Mazin maklumkan lebih 98% jawangan UMNO di Kedah selesai mengadakan mesyuarat kecuali baki 2% yang memohon penangguhan disebabkan beberapa faktor sekian untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel hari ini kita digemparkan sekali lagi dengan SPRM menangkap menahan uh, seorang peguam Rimesia kerana disyaki komplot menipu pelabur memindah dana RM60 juta ringgit kita nak ucapkan tahniah kepada SPRM atas kehebatan mereka. Di Kuala Lumpur, seorang peguam dan pemilik syarikat ejen pelaburan ditahan untuk siasatan oleh SPRM Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia kerana disyaki memberi maklumat dan fakta palsu kepada mahkamah bagi menyembunyikan dana pelaburan lebih 60 juta ringgit yang dikutip daripada ribuan pelabur warga tempatan difahamkan peguam berkenan berkomplot dengan Rimai pelaburan tukaran wang asing forex itu sejak beberapa bulan lalu dan disyaki sudah memindahkan dana berkenan dalam akaun luar pesisir labuan BHD difahamkan Rimisia berusia 52 tahun itu menubuhkan sebuah syarikat yang menguruskan pelaburan forex di Singapura dan kemudian berjaya mengutip dana pelaburan lebih 60 juta ringgit daripada ramai pelabur tempatan. Siasatan SPRM mendapati kegagalan mendapatkan sebarang maklumat mengenai perkembangan pelaburan yang dibuat menerusi syarikat ejen pelaburan terbabit menyebabkan pelabur menuntut balik dana masing-masing. Bagaimanapun tuntutan mereka itu tidak dilayan Rimaizia terbabit yang dipercayai enggan memulangkan kembali dana pelaburan itu sebaliknya dia mendapatkan bantuan seorang peguam berusia 52 tahun untuk mencari jalan bagaimana memindahkan dana berkenan sumber berkata peguam itu kemudiannya mengeluarkan cadangan untuk satu rate saman dikeluarkan pihaknya kepada syarikat pelaburan itu bagi menuntut satu pembayaran sebagai yuran guaman atau legal fee. Langkah itu difahamkan difailkan di sebuah mahkamah di utara tanah air. Yuran guaman berjumlah kira-kira 50 juta ringgit dituntut peguam berkenaan dan sebuah mahkamah mengarahkan pembayaran berkenaan dilakukan oleh syarikat Rimezia berkenaan. Sebenarnya siasatan oleh SPRM mendapati tuntutan atau writ saman yang difailkan itu tidak benar. Sebaliknya adalah satu komplot di antara peguam berkenan dengan Rimai Sia Tebabit hanya untuk menyembunyikan dana pelaburan berjumlah puluhan juta ringgit katanya kepada BH di sini semalam. Mengulas lanjut, sumber menjelaskan apabila mahkamah membenarkan writ saman itu dilakukan, pelabur ditipu oleh remaisir berkenan kononnya wang pelaburan mereka sudah dilaburkan dalam syarikat forex yang beroperasi di Singapura suspek menggunakan arahan mahkamah itu pihak bank memindahkan sejumlah besar wang pelabur itu ke firma peguam terbabit wang itu kemudiannya dipindahkan ke akaun pesisir di Labuan katanya Sementara itu, pengarah kanan bahagian sesatan SPRM Datuk Seri Hisamuddin Hashim ketika dihubungi BH mengesahkan SPRM sedang melakukan siasatan terhadap kes berkenaan. Beliau berkata suspek utama termasuk pemilik syarikat pelaburan dan peguam berkenaan sudah ditahan oleh SPRM untuk membantu siasatan. Walau bagaimanapun, enggan mengulas, beliau enggan mengulas mengenai kerana siasatan masih dijalankan mengikut Akta SPRM dan Kanun Keseksaan. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat malam. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ini status terkini, keputusan terkini, nasib terkini enam ahli Parlimen bersatu yang telah pun nekad untuk tetap menyokong Anwar Ibrahim. Ramai penganalisis politik mengatakan bahawa mereka tidak akan dilucutkan daripada kerusi mereka sebagai ahli parlimen dan ramai juga yang mengatakan bahawa sia-sia saja bersatu memecat mereka kerana bersatu tidak akan berjaya mendapatkan kerusi itu semula. Hal ini kerana kata beberapa penganalisis politik, mereka tidak lompat parti mereka masih setia bersama bersatu cuma tujuan mereka menyokong Anwar Ibrahim adalah untuk mendapatkan peruntukan kawasan parlimen mereka dan pengakuan daripada mereka juga mengatakan mereka masih setia bersama dengan parti bersatu. Saudara-saudara sekalian tindakan um, parti bersatu mencat mereka hanyalah satu kerugian besar yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul akan menetapkan ketetapan mengenai status enam ahli parlimen bersatu mengikut peruntukan sedia ada dalam Akta Anti Lompat Parti 2022 dan Perlembagaan Persekutuan. Siapa yang menentukan status enam ahli parlimen bersatu ini? Timbalan Perdana Menteri Datu Sri Dr. Ahmad Zaid Hamidi berkata, Pihaknya pada masa ini masih menunggu keputusan Johari jika notis pengesongan enam kerusi itu dibawa ke Sidang Dewan Rakyat akhir bulan ini. Kita serahkan perkara ini kepada budi bicara yang dipertua Dewan Rakyat dan tunggu perbincangan atau persidangan parlimen pada hujung bulan ini katanya lagi. Ahmad Saidami berkata demikian pada sidang media selepas majlis perasmian sambutan Hari Pendidikan dan Latihan Teknikal dan Vokasional TVET Negara 2024 di Institut Latihan Perindustrian Kuala Langat hari ini. Terdahulu, Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin memaklumkan Keahlian wakil rakyat partinya yang tidak mematuhi arahan kepimpinan terhenti serta merta. Sementara itu, Ketua Penerangan Bersatu Datuk Razali Idris dilapor berkata, parti tersebut akan menghantar notis kekosongan kerusi selepas keahlian enam ahli parlimen dan seorang ahli Dewan Penerangan Negeri Adun digugurkan secara automatik akhir bulan lalu. Jelasnya, notis kekosongan itu akan dihantar kepada setiaus dihantar oleh setiausaha agung bersatu Datu Sri Hamzah Zainuddin kepada Johari manakala notis kekosongan kerusi Dewan Undangan Negeri DUN Sleklang akan dihantar kepada Yang Dipertua Dewan Undangan Negeri Selangor Lau Wen Shen dalam tempo terdekat. Enam ahli parlimen itu ialah ahli parlimen Bukit Gantang, Datuk Said Abu Husin Hafiz Fasal, Zahari Kecik Jeli, Muhammad Azizi Abu Naim Gua Musang, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar, Datuk Suhaili Abdul Rahman Labuan, dan Datuk Dr. Zulkapri Hanapi Tanjung Karang selain Adut Seadun Selat Kelang Datu Abdul Rashid Ashari Ash Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa ikuti terus Apa status dan Juga nasib Enam ahli parlimen bersatu ini Pendapat anda semua Adakah anda juga sependapat Dengan para penganalisis politik Yang menyatakan bahawa tindakan parti bersatu memecat enam ahli parlimennya adalah satu tindakan paling merugikan parti bersatu. Hal ini kerana enam ahli parlimen ini masih setia bersama bersatu sebenarnya cuma mereka mahuan peruntukan kata mereka. Enam ahli parlimen ini menyatakan kesetiaan masih lagi uh, masih lagi bersama dengan bersatu dan tidak keluar parti itu pengakuan daripada mereka namun demikian apa yang dibuat mereka sudah pun digugurkan keahlian parti bersatu sekian dulu Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysiaku bye bye